Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Selamat pagi kepada semua. Selamat malam. InsyaAllah hari ini kita akan bersama-sama lah secara maya untuk teknik menjawab kertas 2. Kita nak perkasakan. Semua orang mungkin dah tahu cara menjawab, dah tahu format, tapi kita nak perkasakan lagi kan. Okey, jadi kertas 2 cikgu fokus kepada kertas 2. Okey. So, selamat berkenalan lah dengan pelajar-pelajar SMK Cochrane. Okey, cikgu Nurul Fadila binti Alias daripada MRSM Alok Gajah. Cikgu pernah mengajar di MRSM Parit, pernah mengajar di MRSM Kuala Kelawang Negeri Sembilan dan sekarang berada di Melaka lah. Okey. Jadi cikgu tunjukkan ini cikgu punya YouTube, okay, boleh scan QR code ni, okay, ni macam blogspot sikit, okay, so boleh jemput lah, singgah. Baik, okay, untuk fizik, kita ada kertas 2, kertas 3 dan kertas 1, okay, jadi kalau kertas 2, macam mana dapatkan A+? Jadi kalau kita tengok pertama sekali, kita kertas 2 dia ada bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Okey, so bahagian A, 5 soalan yang pertama, ini adalah pembahagian markah dia. Kan? Tengok ni 4 markah je, yang pertama betul. Sebab apa? Soalan ni soalan aras rendah. Soalan senang-senang diletakkan pertama sepatutnya lah, kan? Jadi soalan yang kedua, 5 markah. Dia tambah 1 je markah daripada soalan pertama. Jadi masih lagi soalan mudah. Masih lagi soalan aras rendah dan sederhana. Yang tiga makin banyak, keempat dan yang kelima. Okey, kalau kita nak tengok dari segi bentuk soalan, okay, ini adalah kalau pelajar-pelajar suka analisis lah. Kalau pelajar-pelajar suka analisis. Kalau tengok pada soalan, ini kredit pada Cikgu Said dan Cikgu Amalina, Cikgu Alina TGB, MRSM Tun Gafar Baba. Jadi soalan kita ada aras rendah. Kalau aras rendah, kita ingat. Mengingat. Maksudnya macam mana? Kalau kawan kata fizik ni banyak pengiraan, tak juga kan? Jadi fizik dia ada semua ni. Nak kata banyak sangat pengiraan pun tak juga. Okey. Pertama aras rendah maksudnya mengingat. Mengingat maksudnya you kena baca. Kalau student baca, insyaAllah you boleh jawab. Yeah, kena baca. Tapi, cikgu record ke tak ni? Tadi dah record. Tapi, okey. Okey, apa yang kita nak tanyakan? Konsep asas lah. Definisi, prinsip-prinsip, nama alat, hukum-hukum fizik. Jadi kita kena baca dan bila kita dah baca kita tahu, bila kita tahu kita ingat. Jadi boleh jawab. Tak ingat tak dapat jawab. You baca, you boleh jawab. Itu soalan aras rendah. Lepas tu kita faham. Faham fakta, boleh catat sebab, boleh terangkan. Lepas tu kita ada soalan aplikasi. Soalan aplikasi boleh jadi soalan tu pengiraan. Dia bagi masalah. You selesaikan dengan buat pengiraan, masukkan formula, masukkan nilai-nilai dan dapat. Ataupun soalan tu bentuk kualitatif tapi aplikasi. Maksudnya kita tahu benda tu, kita diminta lukis, kita diminta menunjukkan arah anak panah, kita diminta lakar kan, graf ataupun sebagainya lah. Dan analisis. Dah jadi sekarang ni dah jadi soalan makin susah, aras tinggi. Jadi soalan banding beza, soalan hubungan, jadi. Okey, lepas tu soalan menilai dan paling susah soalan mencipta yang mana you kena ubah suai ataupun soalan tu minta kita modify sesuatu menjadi barang baru. Okey, ini soalan kita. Kita ada 3 kertas. Okey, kertas 1 4531.1. Kan 40 soalan sahaja. Sebelum ni 50 tapi tahun lepas mula 40 sahaja. Jadi kalau 40 soalan berapa minit ni? Satu soalan dalam 1 minit. Tapi dapatlah dalam total 50 minit. Jadi masa yang berbaki tu untuk semak semula. Okey, ini pembahagiannya. Kita ada 15 soalan ingat, mengingat. Baca dapat, tak baca tak dapat. Tu lah 15 soalan ni. Lepas tu soalan faham. Jadi kita dah faham apa yang kita belajar. Okey. Berdasarkan kefahaman kita jawab-jawab soalan. Ada 15, lebih kurang 15 soalan.
Dan soalan aplikasi 6 sahaja. Tak banyaklah maksudnya kan. Jadi kalau student kata fizik ni banyak pengiraan, tak berapa tepat lah. Dia kena lebih kepada faham konsep. Okey, dan soalan analisis, soalan susah ada 4 sahaja. Okey, yang kita nak tengok hari ni, malam ni adalah kertas 2. Kertas 2, 4531/2, itu dia punya code. Okey, kertas 2 ni kita ada 10 soalan wajib jawab. Sebenarnya jumlah soalan ada 11. Tapi wajib jawab 10. Okey. 8 daripada 10 tu 8 struktur. Yang mana soalan kat atas, jawapan dia jawab kat bawah. Okey, dan 2 esei. Esei ni bukanlah kita buat karangan panjang . Fizik kita tak appreciate sangat kalau student buat karangan panjang-panjang ni. Ah, cikgu fizik pun tak minatlah nak baca banyak-banyak. Kita nak cari point apa student nak cakap. Macam tu. Walaupun esei tapi kita prefer point form jawapan kita. Okey. Jadi semuanya total ni 100 markah. Jadi ini adalah contribute 64% daripada markah SPM. Okey, kita tengok bahagian A, jawab semua soalan. Bahagian B ada 2 soalan, jawab 1. Jadi kat sini kita ditaksir tentang soalan-soalan ditanya ialah soalan ingat, soalan faham, aplikasi dan bernilai. Tapi kalau bahagian C ni, dia ada 1 soalan sahaja dan wajib jawab. Dah tak ada pilihan dah. Okay. Jadi kat sini ada ingat, faham, analisis dan mencipta. Ada soalan modification dekat hujung nanti. Okay, yang ni pembahagian markah. Dan kita ada kertas 3. Okay, kertas 3 ni anak-anak kena, student kena buat eksperimen lah untuk kuasai. Jadi kalau tak sempat buat eksperimen, ajak juga cikgu buat eksperimen. Okay. Kalau tak sempat juga, paling tidak you tengok video kan. Nanti bila masuk dalam makmal, kita kena apply apa yang kita dah buat tu. Jadi soalan nak tengok kepada skill. Walaupun dia hanya 15 markah, tapi dia contribute 10%. Jadi 10% ni agak besar lah untuk pelajar. Dan mungkin inilah yang menentukan dapat jadi student A+ ataupun student A-. Okey, kalau kita tengoklah dari segi penjadualan, ini juga lah. Okey, masa markah dia 40, 100, 15 markah. Okey, paper 2 kita ada 2 jam 30 minit. Okey, yang ni apa ni? Bukan nombor telefon ni. Ini nombor kod ni. Soalan 1, 4. Soalan 2, 5 markah. Soalan 3, 6 markah. Soalan 4, soalan 5. Soalan 7, 8. Jadi soalan 5 dengan 6 ni 9 markah, tapi insyaAllah mudah sahaja nak dapat 9 markah tu. Sekejap lagi kita tengok. Okey. Dah sedia awal tumpuan ulang kaji. Okey, jadi sekarang semua dah fokus dah . Tadi kita baru introduction. Okey, ini soal arahan soalan. Jadi kertas 2 formula yang akan diberi. Jadi sekarang topik kita makin banyak. Jadi insyaAllah makin banyaklah formula akan diberi. InsyaAllah. Okay. Mungkin dulu sikit saja diberi. Sekarang makin banyaklah. Tapi pastikanlah ada tahu. Kalau tengok formula. Kadang-kadang pelajar ni tak guna formula sheet ni. Rugi . Kenapa rugi? Sebab kadang-kadang kalau dalam trial ke macam mana ke, cikgu tengok pelajar ni jawapan ni. Dia tanya soalan, tanya. Contohlah apakah maksud percutan. Jadi kalau tengok percutan ni, kita boleh dapat daripada sini je punya maksud. Tapi kita kena fahamlah V tu apa, U tu apa, T tu apa. Okay, kita tak bolehlah kata percutan adalah halaju akhir tolak halaju awal bahagi masa. Tak boleh. Tapi kita jawablah. Cuma nak kata ini dia punya bagi clue. Apa yang kita nampak? Jadi daripada sini kita nampak percutan ialah kadar. Kadar tu apa? Kadar tu ialah apa-apa yang berkaitan dengan masa. Contoh apa? Kalau kita kata heartbeat lah, denyutan jantung. Denyutan jantung. Pernah tak dalam dalam kelas PJ cikgu awak suruh buat heartbeat kan? Rate of heartbeat. Jadi cikgu, mungkin cikgu PJ suruh kira berapa kali denyutan jantung dalam masa sejam. Jadi ini kita panggil kadar apa? Kadar denyutan jantung. Rate of heartbeat. Ataupun kita ada sesaran.
sasaran tu per dengan masa. Jadi kat sini sebab dia ada per masa, dia adalah kadar. Kadar tu menunjukkan per masa. Ha, jadi kadar apa ni? Tengok yang atas je. Kadar sasaran. Jadi kadar sasaran tu ada maksud je. Jadi kat sini pelajar boleh jawab. Okay, kalau sini kita tengoklah ini adalah kadar. Sebab apa dia ada per time dekat bawah ni. Kadar apa? Ha, kita tengok pula atas ni apa. Okay, kat atas tu macam perubahan. Perubahan sesuatu. Kadar perubahan apa? Perubahan halaju. Jadi ha, itulah dia pecutan. Itulah contoh tapi tak semua. Tapi tidak semua definisi itu adalah daripada formula. Ha, contoh ni. Ini adalah net force. Formula net force apa? MA. Ha, ni ha, diberi kan? Ha, ni net force. Tapi pelajar kena ingat ini adalah net force. Daya yang daya paduan. Daya paduan tu maksudnya apa? Ada beberapa daya digabungkan baru kita dapat formula M darab A tu. Jadi kalau soalan tanya apakah dia daya? Boleh tak pelajar kata daya adalah jisim darab dengan pecutan. Boleh? Tak boleh sebab bukan itu. Sebab jisim darab pecutan ni adalah daya paduan. Jadi daya tu apa? Daya tu adalah physical quantity that can change. Apa? Change motion of an object, change shape of the object. Okay. Can change the direction of a moving object. Dia adalah push ataupun pull. Kalau yang ni, yang ni boleh. Tengok apakah pressure, apakah tekanan. Tekanan adalah force per unit area. Pressure adalah force per unit area. Okay, dan ada beberapa lagi. Jadi kalau student tengok ni, kadang kalau tak tahu F ni apa, tak dapat jawab juga. X ni apa, tak dapat jawab juga. Jadi sekali-sekala ataupun pastikan sekurang-kurangnya 2-3 kali sebelum SPM, kita go through formula-formula yang mungkin akan keluar. Kan? Kita fahamkan simbol-simbol ni maksud dia apa. Jadi sebenarnya sangat rugi kalau soalan tanya. Ada pernah juga saya jumpa student eh, dalam trial contohnya kan. Soalan minta apa? Contohlah centripetal acceleration. Dia tak ingat pun formula tapi dia terlupa nak silap formula sheet. Jawapan ada dekat sini. Jadi sekadar nak masukkan nilai je boleh dapat jawapan. Jadi gunakanlah kan. Okey, jadi kan ini adalah physics skill. Physics skill apa ni? Jadi dalam physics kita ada kemahiran-kemahiran yang kita nak nilai jugalah. Pertama kemahiran memahami, dia bukan kemahiran lah. You kena pelajar kena faham, understand. And then kemahiran pengiraan. Ada soalan-soalan pengiraan. And then soalan comparison, perbandingan. Cuma perbandingan kalau ikut bandingkan mesti orang ingat berbeza. Jadi perbandingan ni kita kena cari persamaan. Ya, ada tak persamaan? Dan perbezaan juga. Kalau ada persamaan, nyatakan persamaan dia. Kalau ada perbezaan, nyatakan perbezaan dia. Itulah maksud comparison. Dia tak semestinya beza je. Lepas tu kita ada soalan modification. Modify, ubah suai. Kan? Dan akhirnya kita ada soalan pilihan. Kita diberi beberapa pilihan, kita decide, kita make decision dan pilih satu. Baik, sekarang kita tengok contoh soalan yang pertama. Jadi cikgu cakap tadi soalan pertama aras rendah kan, tengok eh 4 markah. 1, 2, 3, 4. 4 minit dah boleh sepatutnya siap lah ni. Haa, boleh? Okay. So seterusnya kita nak tengok soalan, soalan-soalan, contoh-contoh soalan ya. Okey, kalau tengok soalan pertama tadi kita kata ni soalan mudah 4 markah. Okey, jadi kita tengok soalan pertama ni apa ya? Dia mulakan dengan soalan apa? What is the meaning? Soalan apa ni? Soalan definition. Jadi kalau soalan definition ni kan. Okay, jadi soalan definition ni maksudnya soalan ni soalan senang. Ataupun kita kata soalan ni kalau pelajar baca, soal pelajar boleh jawab. Tapi kalau pelajar tak baca, pelajar tak dapat jawab lah. Macam tu. Jadi
Okay, kita tengok soalan ni. Apakah dia displacement? Jadi kan sebenarnya kalau pelajar nak mudah jawab, bila dah habis, sekarang you all belum habis belajar lah. Tapi kan bila bila kita ada apa nama ni, bila kita dah habis belajar, setiap kali habis belajar, pelajar boleh buat nota. Boleh buat nota macam ni. Kan nampak tak? Nota ni nampak tak? Dalam satu topik yang kita belajar beberapa pages tu, 20 pages tu, kita akan dapat apa? Kita akan dapat kita buat ni, dapat compresskan satu ni. Nampak? Kita dapat compresskan satu. Dalam satu ni kita dapat compresskan semua. Okay. Jadi sekarang bila kita apa tu? Kalau kita tengok kan, kita ada berapa subtopik? 8. Jadi 8-8 kita masukkan dalam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni bukan teknik menjawab lah ni kan. Ini teknik belajar. Jadi kadang-kadang student suka tengok buku rujukan pun boleh. Tapi pastikan ada satu sahaja buku rujukan. Tapi buku rujukan tu buku rujukan yang kalau boleh ya bukan yang tebal-tebal yang besar tu. Sebab yang tebal-tebal besar tu dia terlalu banyak info. Jadi nanti awak awak akan terasa sentiasa rasa terbeban untuk baca. Jadi kalau buat macam ni, oh kita tahu satu ada satu page je untuk kita baca sebelum kita bergerak pergi makan contoh. Saya ada satu page saja saya perlu baca untuk revision sebelum saya nak relax, nak pergi bercuti ke, nak pergi tengok TV ke. Ataupun sebelum exam kan, yang lagi 2 hari nak SPM sebenar, kita nak review balik apa yang topik-topik. Jadi kita ada beberapa helai je. Kalau ada 11 chapter untuk fizik, ada 11 helai je yang kita kena baca. Jadi ni the power of mind map ni. Cuma kita kena pandailah buat dia macam ni kan contoh. Jadi kan dalam topik satu ni sahaja, ada beberapa topik, ada beberapa... Okay, suara dah dengar kan? Okay, kita tengok ada berapa terms yang kita boleh hafal. Distance, displacement, speed, velocity. Ini semua adalah terms-terms yang pelajar wajib tahu maksud dia. Dan bila dah faham, insyaAllah bila soalan tanya kita boleh jawab. Dia bukan menghafal semata-mata lah. Jadi ada 6. Jadi ada lagi tak selain daripada tu? 6. Lepas tu kita kena tahu apa maksud dot kan? Apa maksud tick? Tapi itu tak ada maksud, tak ada definisi sangatlah. Kita sekadar tahu. Okay, lepas tu kita ada graph. Lepas tu free fall. Ada definisi tak? So ada. 7, 8. Lepas tu kita kena tahu apa dia Newton first law. 9, 10 inertia. Dia punya apa maksud inertia? 11. Lepas tu momentum. Ada maksud tak? Ada. 12. Lepas tu principle of conservation. Ada tak benda yang kita kena tahu? 13. Lepas tu kita ada force. Apakah itu force? Apa maksud force? 14. Lepas tu apakah Newton second law? 15. Jadi kita kena tahulah Newton's law kata apa. Lepas tu kita ada impulse. 16. Dia ada definition dia kan. Lepas tu kita ada impulsive force. 17. Lepas tu kita ada weight. 18. Lepas tu kita ada gravitational field strength. 19. Jadi lebih kurang 19 perkara yang kita perlu hafal. Ataupun perlu tahu dulu, perlu faham, tahu. Lepas tahu, lepas faham, kita biasa jawab. Jadi insyaAllah kita hafal, tiba-tiba hafal lah. Jadi ini baru topik satu. Jadi ini topik satu form 4. Jadi contoh ni topik 2 form 5. Topik 2 form 5 ini adalah topik-topiknya. Jadi kat sini ada. Ada tak perkara-perkara yang kita perlu hafal? Apa maksud atmospheric pressure? Ada satu. Gas pressure, apa maksud dia? Pascal principle, statement dia apa? Jadi sebenarnya nak kata, kenapa kalau cakap cikgu banyaknya, saya tak nak hafal. Jadi kalau sebenarnya tak janganlah rasa terbeban. Boleh share dengan kawan-kawan yang lain kan. Ataupun boleh bahagi satu kelas, orang ni buat apa, lepas tu kita compilekan. Seorang buat satu topik, jadi saya tak adalah terbeban sangat. Alah cikgu bila dah buat susah pula cikgu nak baca semua. Okay, tapi kalau kita tengok soalan, okay ini soalan satu, dia ada definition. Soalan dua, ini soalan satu lagi, ni contoh soalan dua. Cikgu padam ni. Ada kat sini dimulakan dengan soalan definition. Jadi kalau soalan cikgu, soalan lain ada ke? Ni soalan nombor 5 pun ada.
Jadi soalan lain lagi, lagi. Soalan 6. Ada tak soalan 6 kat sini? Okey. Ha, ini soalan 6 dia start daripada tengah-tengah. Lepas tu soalan ni kan. Soalan lagi kalau apa? Soalan AC ni lagilah. Dia akan tanya macam-macam lah kan. Okay, what is meant by velocity? Kan? Jadi, kalau kita ada 11 soalan tadi, kita berkata kita ada 11 soalan. Bayangkan ada 11 soalan tu tak ada satu pun definition yang kita ingat. Jadi takkan kita nak hilang 11 markah tu. Ni nak menjawab kepada soalan pelajar, alah cikgu banyak sangat lah. Kan? Jadi nak tak nak kita kena tahulah beberapa sekurang-kurangnya. Kan? Ataupun at least kita tulis. Bila kita dah buat nota, bila kita buat nota kita menulis. Bila kita menulis kita ingat sikit lah. Jadi termotivasi tak nak ingat definisi-definisi ni? Apa jawapan you all? Okay, so sekarang ni apakah maksud displacement? Okay. Jadi kat sini student boleh jawab lah. Maksud displacement adalah jarak. Kalau bahasa Inggeris, bahasa Melayu. Awak jawab bahasa Inggeris, bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu dia, kalau bahasa Inggeris dia, dia adalah shortest distance. Shortest distance traveled between two points. Kalau bahasa Melayu dia, dia adalah jarak terpendek. Jarak terpendek dilalui di antara dua titik. Okay, tengok ini pun contoh soalan definition juga lebih. Bukan, sorry. Ini bukan. Jadi soalan seterusnya, underline the correct answer. Jadi maksudnya kat sini soalan ni masih soalan aras rendah, soalan senang. Garis je lah, hai. Kan? Correct answer. Car is moving with, okay, dia nak tentang velocity. Kat sini soalan tentang velocity. Tapi ni graf sesaran, ni graf masa. Jadi kita kena tahulah kalau buat ni topik ni best lah sebenarnya. Bila kita dapat graf sesaran melawan masa, jadi macam mana kita nak dapatkan hal laju. Jadi kita tengok anak panah ni. Kalau kita dapat graf ni, hal laju dia kita dapat daripada apa ni? Daripada kecerunan graf. Jadi kita tengok graf tu kecerunan dia macam mana. Kalau graf kecerunan dia macam ni, so kita dapat hal laju yang malar. Kan? Kalau graf dia straight macam ni, maksudnya sasaran tu tak berubah. Maksudnya sebenarnya benda tu tak bergerak. Bola ni dia tak bergerak. Jadi hal laju kita sifar. Tapi kalau kita dapat graf macam ni, kita ada berbeza-beza kecerunan. Kan? Bila ada berbeza kecerunan, maksudnya kita punya hal laju pun berbeza. Kejap hal laju dia rendah, lepas tu hal laju dia bertambah. So, hal laju kita bertambah untuk graf yang macam ni. So, jadi ini kemahiran ni. Ini kefahaman. Pertama, you faham graf. Lepas tu, you boleh jawab. Jadi, ini soalan masih lagi aras rendah. Okay, the car is moving with uniform. Okay, hal laju malar. Determine, okay, ini determine. Tentukan nilai displacement sasaran malam 20 saat. Jadi, ini graf sasaran 20 saat. Jadi, kita boleh tentukan terus jawapan ada pada graf. Tak susah. Jadi, okay, soalan dia. Okay, ni contoh soalan satu yang lain. Maksudnya nak menunjukkan soalan satu ni mudah. Tengok ni namakan instrumen ni. Jadi, maksudnya nak tunjuk pada you all. Kalau you tahu, pernah guna, pernah sebut benda ni, pernah baca ke, mungkin you tahulah. Kalau tak, you tak tahu. Jadi, nama dia adalah, dia bentuk U kan? U-shape manometer. Ini nama dia manometer. Jadi kenapa kat sini mercury digunakan? Ini pun pengetahuan lah kita kena tahu. Kenapa guna mercury? Kenapa tak guna air sahaja? Sebab mercury ada ketumpatan yang tinggi. Density high. Ataupun ada high density. Kan? Ketumpatan yang tinggi. Apa maksudnya cikgu? Maksudnya bila ketumpatan dia tinggi, kita tak perlu air tu naik banyak. Kita tak perlu cecair ni naik banyak. Dia naik sikit je. Jadi kalau ketumpatan dia rendah, kalau contoh kita guna water kan. Jadi kita kena guna manometer yang panjang sangat. Kenapa panjang? Sebab density rendah. Bila density rendah,
nak dapatkan satu-satu tekanan tu, kita perlu ada root H yang tinggi untuk compensate kan tekanan tu. Faham tak? Faham tak ni? Apa yang cikgu serang ni boleh terfaham tak? Jadi kita tak boleh nak buat dia panjang-panjang kan. Kalau panjang sangat susah pula kita nak bawa ke mana, nak simpan pun susah kan. Kalau nak buat travel, katalah kita nak buat kajian dekat atas gunung pun susah. Sebab dia tak boleh, dia dah tak, dia dah terlalu panjang contoh. Okey, kat sini untuk manometer ni tajuk tekanan gas kan. Okey, kat sini ada balang gas lah. Dia ada balang gas, dalam tu ada gas. Jadi di sini ada gas. Soalan tanya, berapakah tekanan gas? Jadi kita tengok kat sini, ada beberapa perkara kita kena tahu tentang manometer. Jadi yang pertama, kalau level mercury tu sama, jadi dekat sini sebenarnya patut terbuka kan ni, nampak tak? Ni terbuka, open. Jadi bila open, sini tekanan atmosfera, sini pun tekanan atmosfera. Jadi ini apply. Okay. Jadi bila macam tu, kalau tekanan atmosfera tu 76, jadi 76 lah semua ni. Dekat sini 76, sini pun 76. Sekejap ya semua. Okey, lepas tu. Okey. Okay, lepas tu kita ada gas pressure. Okay, kalau tengok macam ni, ni gas. Ha, ini macam soalan kita. Tekanan gas tu tolak mercury tu. Lepas tu mercury ni ternaik. Nampak tak? Ha, ini macam soalan kita dapat. Okay, diberi, kita diberitahu tekanan atmosfera 76 cm Hg. Jadi soalan tanya, berapakah tekanan gas? Jadi kat sini, bila kita tengok keadaan ni, keadaan apa tu? Keadaan yang mana ada perbezaan ketinggian ni macam ni. So maksudnya di sini kita kan tahu ya, di tekanan gas lebih besar daripada tekanan atmosfera. Jadi tekanan gas tu lebih besar. Jadi bila tekanan tu kat sini, nampak tak level A dengan B ni sama. Kalau kita dah belajar tajuk tekanan tekanan cecair. Tekanan cecair level A dengan B tu sama kan? Betul tak? Jadi bila kita ada level yang sama, apa yang kita kena tahu? So kita wajib tahulah, bila level tu sama, titik A dengan titik kat B tu sama, jadi tekanan di A sepatutnya sama di tekanan di B. Okay? So A atas dia apa? A atas dia adalah gas. Jadi atas A ni, itulah tekanan gas yang kita nak. Okey, sekarang ni kita tak tahu, itu soalan. Jadi kita tengok pula B. Apa yang ada atas B? Di atas B ada sedikit mercury. Atas mercury ada apa? Ha, cuba jawab ramai-ramai. Ataupun ayuk awak jawab kat komen. Atas B tu ada. Ada apa? Tak ada yang komen lagi ni? Atas B tu ada udara. Atmosfera. Atmosfera. Jadi, atmosfera tu ada weight tak? Ada mass tak? Boleh timbang tak gas? Boleh kan? Tiup balon, balon tu kita timbang dekat weighing balance dapat nilai kan? Jadi atmosfera pun ada weight. Jadi weight tu tambah dengan weight ni, dia tekan yang ni. Jadi kat sini bila kan tekanan gas tu lebih daripada tekanan atmosfera, bila kita nak tahu tekanan gas tu, kita kena tambahkan lah berapa tekanan yang sini campurkan dengan tekanan cecair ni. Jadi tekanan atmosfera plus H. H tu distance tu. So kat sini 76 tu diberi, masukkan 76. 10 tu distance ni. Jadi tekanan gas jadi 86. Tambahkan saja. Jadi kan ini di unit. Ini adalah unit. Kenapa unit tu cm? Sebab kita guna pembaris cm lah. Kalau kita guna milimeter, milimeter lah unit. Kenapa Hg? Hg ni adalah simbol bagi mercury. Susah ke senang? Senang je. Jadi kalau dekat sini balik-balik pada soalan ni kan, determine pressure of gas X in centimeter Hg. Jadi kat sini berapa difference? 8. Jadi pressure, gas pressure sama dengan macam mana tadi? Dekat sini kan? Sebab sini gas ni sampai sini. Jadi kalau sini A, sini B,
Jadi dekat B tu, kita tambahkan ni campur dengan atmosfera. Tekanan atmosfera plus tekanan of the mercury yang bahagian tu. Atmosfera 76 cm Hg plus 8 unit cm Hg. Campur sajalah. 80. Okey, tapi kan kalau soalan tu dia bagi, dia tambah lagi. Okey, now state your answer. State ataupun determine the answer in unit Pascal. Jadi, kita kena tahulah kalau nak dalam unit Pascal, P equals to rho Hg. Jadi, rho tu density. Berapa density mercury masukkan? Berapa H? Ha, kat sini kita kena ingat. Kalau nak unit Pascal, semua unit lain ni mesti dalam SI unit. Jadi kalau H ni tadi dia bagi dalam 8 cm. Jadi kena lah tukar 0.08 meter. And then G, do you know G? G kita dah belajar. G nilai dia 9.81 meter per second square. Jadi dapatkan, barulah dapat dalam unit Pascal. Okey, boleh nampak soalan. Masih lagi soalan senang. Okey, lepas tu kita dah tengok ni. Okey, soalan nombor 2 pun cikgu tak pergi, tak bincanglah, tapi nak tunjuk soalan ni meaning. Soalan mudah. Apa maksud cathode ray? Mungkin dah you all belum belajar lagi. Cathode ray ni ataupun sinar katod. Okay, kita tahu sinar katod ni adalah fast moving electron. Itu je cikgu. Elektron yang berlaju tinggi. Itu je cikgu. Ya, itu sahaja. Tapi kena tahulah. Sebab kalau tak tahu, memang tak boleh jawab langsung. Okay, state the type of charge. Senang. Cathode ray. Kita tahulah elektron negatif lah. Jadi nak tunjuk soalan ni senang. Soalan nombor 3 pun sama. Dia start, what is the meaning of half-life? Okay. Nah, sekarang kita tengok pula soalan jenis nombor nombor 4 ada tak? Nombor 4 pun contoh soalan. Okay, tak apalah. Ni soalan nombor 2. Ni kan, what is meant by induced current? Soalan lagi lah nombor 2. So nak kata banyak soalan-soalan yang akan dimulakan dengan definition. Student kena ingat. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor 5. Soalan nombor 5 ni dia dah jadi 9 markah. Maksudnya apa? Dia aras dia dah semakin tinggi. Dia bukan aras paling tinggi, tapi dia aras semakin tinggi. Okey. Kita cuba jawab dulu. Dah pernah belajar ke belum? Okey, dah jawab dah. Okey, sekarang kita tengok ini adalah soalan nombor 5. Soalan nombor 5 kalau you all ingat, ini soalan apa? Soalan conceptualization. Conceptual ataupun soalan comparison. Okey, yang mana siapa yang tak berapa suka sangat fizik ataupun terambil fizik ataupun macam rasa fizik. Okey, kalau soalan comparing ni, you all pastikan dapat full mark. Sebab apa? Sebab jawapan ada pada gambar. Okey, cuma kat sini kita tengok. Tapi first kita tengok soalan pertama. Ha, soalan pertama masih lagi definition. Okey, jadi kalau tak baca, tak pernah baca, tak pernah tahu, tak pernah sebut, mesti tak boleh jawab. Ha, itu je dia punya sifir dia. Ha, macam itulah. Jadi kalau monokromatik, mono tu maksudnya satu. Apa maksud dia? Maksudnya cahaya. Kalau saya jawab bahasa Inggeris lah. What is the meaning of monochromatic light? Monochromatic light is light with one color ataupun one wavelength. Ataupun one frequency. Itu jawapan-jawapan dia. Bahasa Melayu dia pun samalah. Cahaya dengan hanya satu warna ataupun satu panjang gelombang ataupun satu frekuensi. Okey. Nah, ni soalan mudah. Satu markah. Okey, sekarang ni kita kena explain. Nah, ini sedikit perlukan kefahaman lah. Kenapa ada fringes terbentuk? Fringes tu yang ni. Kita tahu tak ini fringes? Jadi itu pun kalau tak tahu tak boleh jawab. Jadi fringes ni maksudnya kita ada kawasan gelap, dark, okay, bright, dark, contoh bright, dark, bright, dark, bright, dark, bright kan. Terang, gelap, terang, gelap, terang, gelap. Macam mana terbentuk? Jadi kita tahu dia terbentuk hasil daripada ada constructive, kita guna pen merah hitam pula. The constructive interference and disebabkan oleh
disruptive interference. Jadi cikgu tak ajar konsep lah, eh. Awak kena baca balik lah. Cuma kita tengok, oh jawapan soalan ni masih lagi mudah. Kita faham. Lepas tu dia kata berdasarkan diagram, jawab ni, bandingkan. Bandingkan apa? Pertama sekali dia suruh kita bandingkan A. Okay, kat sini A tu apa? Dia kata distance between slit. Ada soalan dia tak bagi tahu A tu apa. Kan? Dia cakap distance between the slits. So awak tak okay, awak tak bolehlah guna A tu. Faham tak? Kalau kat sini, jadi awak kena tulislah distance between the slit tu apa. Tapi kat sini dia mudahkan, dia dah bagi simbol. Jadi bila dia bagi simbol, awak boleh jawab. Kita okay, tengok distance between slit tu mana. Ni. Tapi kalau dia tak bagi sekalipun, you kena tahulah ini slit. Katalah dia tak bagi ni. Jadi kita kena tahu slit tu apa, yang ni jarak. Okay, jadi dengan mata kasar kita nampak yang ini jarak dia kecil, yang ni jarak dia besar. Jadi kat sini 5.1 terbesar, yang ni 5.1 nampak cikgu pun tersilap-tersilap. Jadi hati-hati. 5.1 rendah, 5.2 tinggi. Jadi dekat sini kita kata A in diagram 5.1 apa tadi? Kecil. Okay. Less than, smaller than A in diagram 5.2. Jadi ini cara paling mudah dan paling ringkas untuk jawab. Kalau student yang bagus, dia akan jawab penuh lah. Kan? Jawab penuh tu maksudnya kat sini than in diagram tu. So boleh guna simbol tak? Boleh. Okay? Tapi hati-hati. Okay, kedua. Compare the wavelength that passes through the double slits. Okay, wavelength. Ada tak mana-mana yang menunjukkan wavelength? Simbol ke ataupun ada tak statement yang ceritakan pasal wavelength? Macam tak ada kan yang sebut wavelength kat sini? Jadi kat sini sudah kena faham satu benda, iaitu dia dah tanya dah tadi. Dia dah tanya dah. Bila dia tanya, dia boleh jawab. Maksudnya dia tahu. Apa dia? Dia tanya, okay, apa tadi dia tanya, what is the meaning of monochromatic light? So soalan ni dia kata, eksperimen ni dibuat dengan identical monochromatic light. Okay, kita dah tahu mono tadi maksudnya satu wavelength. Jadi dia kata dua-dua ni identical. Jadi wavelength dia sama. Jadi kat sini jawapan kita same. Boleh jawab macam tu ke cikgu? Boleh sebab ini soalan structure. Tapi kita nak lebih elok lah. Kita cakap adab jawab semua tu kan. Kita katalah, kita kata wavelength same in diagram 5.1, same in diagram 5.2. Masih boleh guna simbol. Okay, cuba jawab yang ketiga. Cikgu bagi masa 1 minit untuk you all jawab. Okay, bandingkan double slit dengan screen. Okay, distance between double slit dengan screen. Jadi kat sini ada tak tulis D tu mana? Ada tak label D tu mana? Tak ada. Jadi kita kena tahulah. Tapi dia nak distance apa tadi? So ini distance double slit. Okay, sorry. Ini double slit. Ini screen. Jadi distance yang dia nak tu yang ni. Okay. Alright. Jadi kita tengok. 5.1 dengan 5.2. Apa dia punya distance? So distance dia adalah sama lagi. Jadi D in diagram 5.1 same as diagram 5.2. Okay, sekarang nak bandingkan X. Mana X? Jadi kita tahu, X tu adalah jarak antara bersebelahan yang terang. Jadi ni X,
ini pun X. Jadi dia tak nak, okey, tengok ni pun X. Cikgu nak ambil daripada tengah-tengah boleh? Boleh? Tengah-tengah. Kalau tengah, tengah ke tengah lah. Ha, tapi pastikan dia tengah. Tapi susah sikit sebab cikgu suka buat line. Bila line, line sini ke sini, jadi itu X. Jadi bandingkan X ni dengan X yang ni. Jadi kalau X ni dia lebih kecil. Dia kena bersebelahan eh. Consecutive, successive. Jadi jawapan kita, X in diagram 5.1 bigger or less? Bigger than in diagram 5.2. Betul? Okey. Okey, sekarang ni tekniknya ialah yang you kena tahu. Tengok cikgu tulis sini 5.1, 5.1, 5.1, 5.1. Ha, kena tulis macam tu. Kalau student cikgu, cikgu wajibkan tulis macam tu. Kalau tak buat tu cikgu cubit sikit lah. Kenapa? Okay, ada sebab. Kadang-kadang student ni ada suka tau. Dia kan kat sini dia kata 5.2 dulu. Lepas tu ni cerita 5.1. Tu 5.2. Ni 5.1 balik. Jadi bila macam tu, dia macam marbah. Bila macam marbah, you akan dapat masalah bila nak cerita tentang relationship. Okay, soalan relationship ni, X dekat mana, A dekat mana? Okay, X adalah di soalan ini. Betul? Ini A adalah soalan ni. Jadi kalau kita tulis elok-elok 5.1 sini, ini pun 5.1. Jadi kita nampak hubungan dia. Hubungan kat mana? Kat sini kita kecil, kat sini besar. Jadi kalau kita tulis sekejap 5.2, sekejap 5.1, kadang-kadang kita bukan tak tahu, kita tersilap tulis. Jadi kalau 5.1 kecil, lepas tu 5.1 maksudnya apa? Semakin besar X, semakin kecil lah A ataupun sebaliknya. Jadi kat sini jawapan kita apa? Jawapan yang menunjukkan dia tidak berkadar terus. Maksudnya, the smaller the A, the higher the bigger the X. Jadi kita tengok kat sini student jawab. Kita nak nampak jawapan ada smaller, ada higher, lepas tu dia sebut A, dia sebut X. Okey, boleh terima. Betul, bukanlah boleh terima sebab nak markah kesan tapi ini betul. Jadi what happened to X if higher wavelength is you? Jadi ini pemahaman. Jadi bila higher wavelength, kita guna formula, apa formula? Jadi kena ingatlah, ini adalah distance, ini distance, ini pun distance. Betul? Jadi distance-distance ni, jadi distance-distance ni, unit dia, you kena tahulah. Ini ni sebenarnya konsep lah, you kena belajar lah. Tapi cikgu sentuh sikit lah. Kadang-kadang student tak tahu. Okay, sekarang ni A ni apa? You kena tahulah itu apa sebab dia distance. X ni apa? X ni pun distance. D tu pun distance. Jadi kita kena tahu betul-betul apa benda dia. Okay, lepas tu kita tengok pada, kita tengok pada soalan ni, kata what happened. Jadi kan student nak jawab, tulis je lah kat sini. Awak hafal formula ni kan, awak tulis. Tapi ini belum jawapan lagi. Jawab nampak, kita nak hubungan antara siapa? X dengan wavelength. Jadi mana simbol X? X ni, ni wavelength. Jadi kita nampak X dengan wavelength berkadar terus. Okay, jadi ini masih lagi belum jawapan sebab dia kata what. What tu jadi apa jadi? Jadi kita kata so, bila X if higher wavelength. Bila wavelength increases, X also increases. Tapi tak boleh lah buat simbol macam ni. Simbol macam ni. Anak ke atas tak boleh. Jadi awak kena jawab apa? Kita kata X also, X increases. Okay, fenomena apa? Interference of waves. Apa wave ni? Kalau sini light wave lah. Betul. Cahaya. Jadi daripada 9 markah ni, yang wajib dapat full mark soalan ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni soalan rendah. Jadi 7 markah dalam wajib dapat full mark. Okay, seterusnya. Okay, ni dia content sikit lah soalan ni pun masih lagi tanya soalan tu. Okay, kita ada soalan 4. Okay, seterusnya kita tengok soalan ni, ray diagram. So, ray diagram ni aplikasi, application. Jadi bila application ni, awak kena tahulah apa prinsip drawing. Ataupun saya kalau cakap dengan student, what are the principle of drawing? Ray lights. Apa prinsip-prinsip drawing dia? Jadi kita tahu pertama, kita kena ada garis paralel
dengan axis tu. Ni. Kan? Maksudnya sinilah garisan tu paralel ke macam ni, ini. Mana-manalah apa-apa yang mana-mana yang paralel dengan paksi yang ni, axis ni. Kedua, kita mesti ada satu garisan yang lalu. Okey, ini lens. Jadi lens ni dia ada pusat. Pusat tu O. Kan? So kita kata mesti ada garisan yang lalu optical center. Jadi ini yang student kena faham. Jadi bila faham ni, lukislah mana-mana pun. Jadi kita nak start, kalau contoh ini ray, okey. Jadi pertama kita gariskan putus-putus ataupun buat satu line yang menunjukkan ini adalah dia punya axis yang vertical. Okey, lepas tu kita buat parallel line. So sini parallel line. Tapi tak habis lagi tau. Parallel line tu dia lepas tu dia kena ke mana? Takkan tergantung kat situ. Dia kena pergi ke focus point. Okey, sekarang ini lens kan? Okey, jadi kalau ini lens, boleh tak cahaya menembusi lens? Boleh. Tapi ingat ini dia ada, ini dia ada pembiasan. Ini fenomena pembiasan. Jadi cahaya tu dibiaskan. Cahaya tu bengkok. Jadi cahaya tu akan bengkok ke F. Okey. Dah dapat satu markah ke belum? Cuba tulis kat komen. Dah dapat satu markah ke belum? Okey. Belum. Okey, kalau macam ni sahaja student ni tulis, dia tak dapat markah. Apa yang salah? Siapa boleh dapat bagi? Tulislah dekat komen tu. Tak dapat markah lagi sebab dia kena ada, wajib ada anak panah menunjukkan cahaya tu masuk. Okey, kedua. Ke O. Kita buatlah daripada sebabkan kita dah mula dengan kepala, sekarang ni kita buat kat kepala jugalah. Lalulah O. Okey, macam tu. So, dah dapat markah? Belum. Okey, kena buat anak panah. Okey, tapi dia kata untuk tunjuk show how the image is formed. So, kita nak lukis image ni. Kita nak lukis image, kita kena tahu dua garisan ni kena bertemu. Tapi garisan tak bertemu. Jadi, kita buatlah extrapolate ke belakang. Tengok. Kalau kita terus ke depan, dia tak akan bertemu ni. Makin jauh, makin jauh, makin jauh. So kita extrapolate ke depan. Kita extrapolate ke depan. Dia baru bertemu kat situ. Jadi inilah dia image yang terbentuk. Jadi cikgu guna garis putus-putus. Wajib ke cikgu? Wajib. Garis putus-putus menunjukkan ini adalah virtual maya. Kalau tak buat garis putus-putus, tak dapatlah tiga markah. Jadi kat sini, okay, satu markah sebab ada ni, ada arrow, line tu betul, yang ni pun ada parallel, lepas tu masuk, yang ni masuk O, dapat markah, lepas tu dia ada extrapolate, dapat markah lengkap dua, lepas tu image tiga markah. Okay, boleh? Ada soalan? Okay, so itulah. Sekarang ni, ini ada soalan nombor berapa? Okey, lepas tu kita tengok soalan ni. Ini contoh soalan decision making dalam soalan nombor 7, nombor 8. Okey. Ni soalan nombor 6, masih lagi soalan nombor 6. Okey. Okay, kita boleh buat decision making. Jadi kalau decision making ni, boleh tak kita tulis, okey, contohlah soalan ni Focal length 10 10 40 40. Kita nak yang mana? Kita tak boleh tulis 10. Kita kena tulis high ataupun low. Sama juga dengan ni. Ini cerita dia apa ni? Radioisotope. Okey, nak tengok pipe tu dia bocor ke tak. So, pula ini dia buat kan. Jadi kat sini kata, mana satu yang sesuai untuk detect leakage underground pipe? Mana satu yang sesuai untuk detect ada kebocoran pada pipe? Okey, penetrating power kita nak macam mana? High, low, medium. Okey, next. Dia kata nak half life. Okay, kalau ini kita rasa kita nak beli selalu ke kita tak nak beli selalu? Kita nak pakai beli sekali dah boleh pakai selama-lamanya. Nak macam tu lah kan sebab jimat. Jadi kan kat sini dia buat nombor-nombor yang continuous. Nombor ni boleh jadi macam-macam. Tu kita panggil continuous number. Jadi kalau saya tak, awak tak boleh tulis dulu nak 15 ke nak tu ke. Dia kita tulis kita nak sesuatu yang ada high half-life. Maksudnya lambat decay. Kenapa? To save cost. Jimat cost ke ataupun long lasting ke. Jawapan kan? Dia tak payah bertukar.
Ha, jadi saya kat nak highlightkan kat sini, dia tekniknya. Kita tak boleh tulis nilai tu sebab kita belum commit lagi kepada jawapan. Jadi kat sini, kalau kita dah pilih high, semua kat sini kita dah tahu dah. Kalau ini low, so ini bukan jawapan. So sama ada ini di-consider high lah juga. Ini pun paling high lah. Cuma kita tengok lagi. Nak tak confirm ke tak jawapan kita. Nak tengok radioactive emission tu dia emit apa. Alpha ke gamma? Kalau alpha, belum apa-apa lagi dia dah terblok kan. Tak boleh lalu pun. Tak boleh pass through pun. Kan? Jadi, rasa tak sesuai lah alpha ni. Jadi, kita tahu jawab. Yang ni kita kena tulislah gamma kan. Dia tak ada, dia bukan continuous. Dia lah. Kalau A, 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 B, B lah. Jadi kita nak gamma. Sebab apa? Dia can penetrate. Ataupun high. Penetrating. Power. Lepas tu kalau yang ni, penetrating power kita nak high. Kenapa? So can pass through. Pass through apa ni yang tebal-tebal ni? Pass through the, dia kata apa ni? Underground. Pass through the ground and pipe. So sekarang ni bila kita dah buat tu barulah kita decide. Okay, kita dah commit dah. Kita nak cobalt 60. Ni barulah kita commit. Okay, jadi ingat ni jangan tulis nombor. Okay, tu soalan nombor tu. Now, soalan yang seterusnya. Okay, ini soalan modification. Soalan modification ni dia can be anything under the sun. Soalan dia. Apa-apa sahaja. Okay, cuma kat sini awak kena dapatkan idea lah untuk jawab. Jadi jawapan-jawapan kita, reason-reason ni kalau boleh check balik fizik konsep tu. Okay, fizik konsep tu dia jawab kena berkaitan dengan fizik konsep lah. Tak boleh lah cerita sebab nak kipas cantik, nak kipas colourful untuk jadi fun fair. Tak boleh lah. Kita kena balik pada fizik konsep. Okay. Okay, kita nak tengok section B. Kita rehat sekejap. Okay, let's continue. Tunjuk velocity kan. Okay, macam-macam biasalah. What is velocity? Apa maksud halaju? Halaju ialah kadar. Okay, dia adalah. Ini kan halaju. Jadi, maksud halaju ialah kadar perubahan, kadar sesaran. Okay, jadi, tak boleh tulis formula macam ni lah. Tulis kadar perubahan sesaran ataupun rate of displacement. Cuba tengok soalan dua. Ini soalan dua yang saya nak sentuh ni. Okay, soalan dua ni dia lain daripada kebiasaan. Kenapa kat sini? Okay, based on graph figure 9.1, derive. So kat sini soalan dia suruh kita derive the equation of motion ni. Dia suruh kita hasilkan this equation. Tunjukkan how we get this equation. Okay. Dalam bahasa Melayu ni berdasarkan graph terbitkan persamaan. Macam ni kita nak wujudkan sama I ni. Okay, so kita tengok apa yang dia bagi. Then the question continues where A is acceleration, S is displacement. Right? Okay, kat sini tak ada A. Okay, tengok sini ada A tak? Mana saya punya cursor ni? Okay, tak ada A. Okay, kat sini tak ada A. And then S, kat sini pun tak ada S. Okay, tapi dia bagi clue. Macam kita kena gunalah ni. Okay. Cuma kat sini dia refer pada ni lah. Kat sini kan ada A. A tu acceleration. S tu adalah displacement ataupun sesaran. Okay, macam nak jawab soalan macam ni? Susah ke senang? Okay, bergantunglah kepada student. Tapi kalau you attempt nak jawab soalan ni ataupun soalan ni wajib jawab. Okay, first kita tengok graf. Graf apa yang kita ada? Kita ada graf velocity. Okay, unit dia meter per second against time. Okay. Unit time, simbol time and then selalunya unit second lah. Okay. Sekarang kita nak jawab macam mana ni. Okay. First, kita tengok daripada graf. Okay. Apa yang kita dapat daripada graf? Okay. Pertama sekali, how do we get acceleration from the graph? Okay. Acceleration. Kalau kita ada graf velocity against time. Okay, kalau kita ada graf halaju lawan masa. Jadi pecutannya kita boleh dapat daripada mana? Daripada kecerunan. So kecerunan graf
Simbol dia M sama dengan paksi Y lawan paksi X. Betul. Jadi kat sini, ini dalam matematiknya. Matematik kita hafal macam ni, kita tahu macam ni. Jadi sekarang kita nak translate ni dalam bahasa fizik kita. Y ni, paksi Y kita sekarang apa? Apa Y2 kita? Jadi kalau ini Y2, ini Y1. So label pada Y2 kita apa? V. Jadi kita tulislah V. Okay. Y ni kita substitute dengan V. Y1 kita substitute dengan U. Kat sini U. Okay. Lepas tu X2. X2 kita kat sini lah. Kan? Y2 dia punya partner X2 lah. Ni X1 sebab dia dekat sini kan. Okay, so X2 kita nilai dia T and then X1 kita 0. Jadi kita dapatlah, okay, kecerunan tu bagi nilai pecutan. Kenapa pecutan? Okay, apa unit untuk paksi Y tu? Meter per second. Apa unit bagi masa tu? Saat. Jadi kedua-duanya tu menjadi unit ni bukan. Jadi meter per second squared adalah unit bagi pecutan. Jadi kita dapat pecutan sama dengan V tolak U per T. Okey. Kita simpan ni. Kita simpan dulu. Letak kat ni. Ni cikgu dah tulis dulu lah sebab sini tak ada ruang. Kat bawah ni tak ada ruang. Jadi cikgu tulis kat tepi ni. Okey, sekarang ini adalah equation 1. Okey, jadi apa lagi yang kita boleh dapat daripada graf? Ingat tak tadi kita cerita banyak-banyak pasal graf tadi kan? Jadi salah satu benda yang kita boleh dapat daripada graf, kalau kita ada graf velocity, kita boleh dapatkan dia punya displacement. Macam mana? Ingat tak tadi? Kalau saya padam sikit macam-macam ni, serabut pula tengok. Okay, kalau kita ada okay, graf displacement, kita nak cari dia punya velocity, kita gunakan, kita tengok dia punya gradient ni. Yeah. Kan? So gradient ni ataupun kecerunan. Oops. Okay. Gradient graf ni. Gradient graf mana? Gradient graf ni bagi velocity. Tapi kalau kita ada graf velocity, kita nak dapatkan sasaran, kita tengok sini. So now. Okay. Sorry lah, cikgu nak buat cantik-cantiknya. Ha, macam tu. Jadi kita dapatkan apa tu? Area under the graph. Jadi nampak tak? Sini ada area. Jadi kita kena tahulah area under the graph ni bagi kita nilai satu physical quantity. Apa physical quantity tu? Displacement. Jadi balik pada soalan ni. Balik pada soalan ni. Kita tahu juga daripada graf kita boleh dapat sasaran. Jadi macam mana nak dapatkan sasaran tadi? Ataupun sasaran S ya. Unit sasaran ni. Dia punya simbol S. Kita dapat daripada luas bawah graf. Bawah graf. Mana graf? Ini graf. Bawah graf mana? Ha ni. Bentuk apa tu? Jadi ini bukan bentuk segitiga, bukan bentuk segi empat. Ini bentuk trapezium. Hafal tak formula trapezium? Kalau hafal formula trapezium, tulis terus. Trapezium, formula 1/2. Besar ni. Lebar ni. T kan, lebar tu T kan, T tolak kosong, T darabkan dengan tinggi ni tambah tinggi yang sebelah kanan ni. Kan? Jadi kalau tinggi belah kiri, kosong tolak U, U tambah dengan V tolak kosong, V tolak kosong, dapat V. Kita nak tinggi dia kan? Nah, jadi tinggi dia ni lah V. Yang ni tinggi dia berapa? U. Tambah. Okay. So, tekan ke. Okay. Dapatlah 1/2 T darab U. U tambah V. Itu formula yang kedua kita dapat.
Okey. Tapi kan siapa cikgu? Saya tak tahulah formula trapezium. Okey, tak apa. Awak buatlah luas bawah graf. Jadi luas bawah graf tu nampak kita ada bentuk apa? Awak bahagikan. Buatlah dalam dalam kertas awak buat. Bahagikan macam ni supaya kita boleh buat luas ni tambah luas segitiga sudut tegak. Jadi luas luas segi empat kita tahu dah macam mana kan. Yang ni U darab dengan T. So UT tambah segitiga 1 per 2 darab ni hati-hati U B tolak U kan. Tinggi ni kan. Ha, tinggi ni B tolak U. Okay, lepas tu dia punya yang ni berapa? T lagi. Ha, jadi macam nampak macam lebih sulit lah. Tapi kalau kita expand kan dia, dia jadi sama lah. Matematik kena power. Kan? 1 per 2 U. Sekejap. 1 per 2 VT. Tolak 1 per 2 UT. Ha, jadi kalau macam ni. Kat sini macam sama ni UT dengan UT. Satu tolak setengah tinggallah setengah UT tambah setengah VT. Kita dapat. Kalau kita faktorkan setengah dengan T tu boleh faktorkan kan? Ingat tak matematik? Matematik. Yang ni kan T, yang ni kan T sama. Yang ni separuh, yang ni separuh. Jadi kita boleh faktorkan. Ingat tak? Okay, lepas tu yang tinggal U tambah V. Ha, kan nampak? Nampak tak yang ni sama je dengan yang ini. Jadi boleh buat mana-mana. Okay, sekarang ni okay, katalah okay, yang ni tak ada pun kan. So sekarang kita dah ada dua equation. Kita ada equation 1 dengan equation 2. Jadi sekarang macam mana? Dia kata terbitkan ni. Kita nak dapatkan tu. Jadi kita boleh buat apa? Jadi kita nak yang ada V, U, 2, A, S. Sekarang ni kalau equation yang kedua ni, kita ada V, kita ada U, kita ada T. Tapi sedangkan dalam equation yang dia nak terbitkan, T tu tak ada. Kita tak nak T tu. Okay, batuk. Okay. Jadi, kalau equation yang pertama, pun sama. Kita nak A, kita nak V, kita nak U, kita nak T. Jadi, kita buanglah salah satu T. Jadi kita nak buang T yang mana. Jadi nampak nombor satu tu lagi senang. Jadi kita ambil balik equation nombor satu tu. Apa equation satu? Equation satu A sama dengan. Okay, ni equation satu tadi. Jadi kita jadikan T sebagai subjek. V tolak U over E. Patutlah, sorry ya. Tiga. Jadi equation 3 ni kita masukkan dalam equation 2. Jadi kita kata okay, get 3 into 2. So maksudnya ini equation 2. S equals 2, 1 over 2. T tu kita ganti dengan V tolak U over E. Kan? Kita ganti kan? Sekarang ni tak habis lagi. Lepas tu itu baru T. And then kita ada, nampaklah ni T. Then U plus V tak boleh ganti. U plus V jugalah. Okey, dapat berapa? Kita selesaikan ni satu-satu. Matematik kena power cikgu cakap tadi kan. Okey. So kita dapat VU kan. Ni lah. Ni matematik ni. VU. So dapatlah VU tu. Tapi VU tu perkandeng. Kalau satu-satu. Sekejap eh. VU. Okey, lepas tu V dengan V. Okey, kita buat tu dulu. V dengan U, VU. Lepas tu V dengan V. Dapat tolak V squared. Ha, betul. Lepas tu kita buat U pula. U dengan U. Lepas tu U dengan V. Ha. Lepas tu tolak U squared. Tambah tolak, tolak U, V, U balik. Lepas tu jangan lupalah. Dia ada bahagi kat bawah ni. So bila kita darabkan dengan orang sebelah. Jadi bahagi tu ada untuk semua. Ha, cikgu pun buat slow-slow. Jadi nak janganlah rasa, alah nampak macam bodoh lah buat satu-satu. Tak, cikgu pun buat sama-sama. Walaupun cikgu-cikgu, cikgu pun tersilap juga kan. Ha, jadi, dia pun buat macam ni. So sekarang, kita ada ni sama dengan S.
Okey, sekarang ni A dengan 2 kat bawah ni, kita angkat dulu dia. Okey, kita angkat dia ke sana. Bawa dia ke sebelah sini. Boleh? So, jadi kita dapat, kita sambung kat sebelah. Kita dapat 2AS. Faham tak? Kan, kita ambil ni semua. Kita letak sebelah-sebelah S. Dapatlah 2AS. Boleh, ya? Okey, lepas tu kita tinggal dengan, okey, yang ni kita selesaikan. Okay, kalau V squared, running squared, patut yang ni, VU tolak VU, maksudnya dia hilang lah. Okay, jadi kita tinggal apa? Jadi kita tinggal negatif V squared tolak U squared. Jadi kita urut, kita rearrange balik. Okay, kalau nak ikut, kita ikutlah apa yang dia beri ni. Ni. Dia beri dalam ni, nak V squared. Jadi sekarang ni V ni kita letak di dekat depan. Okay, jadi negatif tu dah hilang. Okay. Saya ada salah ni. Ni tambah sebenarnya ni. Aduh, cikgu pun. Awak pun hati-hatilah eh. Kau tengok ni eh. Ni V, ni positif. Dengan positif V. Jadi kena positif sini. Okey, jom saya betulkan. Okey, jadi kat sini. Hati-hatilah, nampak tak macam mana cabaran ni. Cikgu pun silap. Okey, sekarang. Okey, kita nak bagi sesama. Jadi V tu kita buat ke depan. V squared. Jadi 2AS. Okey, yang ni tadi. Kan ni tambah kan ni. Okey, sekarang ni. Baliklah. Okay, kita dah positif kat situ. So sekarang kita ada expression macam ni. So V squared. Sebab kita jadikan dia subject. Sebab sini V squared tu subject. Nampak? V squared tu subject. Jadi bila V squared tu sorang-sorang, yang ni kita remove ke depan. Jadi dapatlah dia jadi U squared sebab dia negatif kat belakang kan. Jadi kita buat ke depan, hilanglah negatif tu, positif. Ni 2AS ni tambah, dia positif, jadi tambah 2AS. Terbalikkan balik, V squared sama dengan U squared plus 2AS. Dapatlah seperti apa yang soalan nak. Boleh? Okay, susah, senang. Dia kena hati-hatilah.